Nggak galani ibunya cigukan. Iya, sedang sholat nih galani ibu tadi. Lepas nih galana. Jadi malu ibu cigukan nak. Gimana ibu cigukan? Anak ibu kalau cigukan kasihan ibu. Ibunya cigukan diketawain sama anak ibu. Ibu diketawain sama anak ibu gara-gara cigukan. Ibu. Kasihan ibu nak. Jangan diketawain ibu nak. Ibu.